Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share berita-berita yang panas hanya di channel. Pemimpin UMNO gelar amanah makan kawan. Kerajaan Anwar semakin retak. Seorang ahli Majlis Kerja Tertinggi MKT UMNO mengecam kenyataan amanah kerana mempersoalkan permohonan pengampunan Diraja Najib Razak dalam siri terbaru perang mulut antara parti pemerintah yang membentuk kerajaan campuran pimpinan Anwar Ibrahim. Wat Zakarsi, yang juga speaker Dewan Undangan Negeri Dun Johor berkata, kesan amanah kepada Yang di-Pertuan Agong supaya tidak memberi pengampunan kepada bekas Perdana Menteri itu bukan sahaja menghina raja, malah menunjukkan parti komponen Pakatan Harapan itu susah untuk dibuat kawan. Sebab itu memang susah bersahabat dengan PAN, kata Puat menggunakan singkatan yang tidak digemari penyokong parti serpihan PAS itu yang lebih suka menggunakan ekonomi amanah. Kita hanya boleh jadi kawan, kawan yang tidak beri jaminan kerajaan perpaduan boleh kekal. Kawan makan kawan. Puat yang turut menyelar veteran DAP Lim Kit Siang kerana membantah tawaran pengampunan itu berkata amanah hanya layak jadi kawan politik, bukan sahabat perjuangan. Parti yang dipimpin oleh Muhammad Sabu lebih wajar dipanggil sebagai parti PAN, bukan parti amanah, tambahnya. Kenyataannya itu menyemarakkan lagi ketegangan antara parti kerajaan membabitkan gabungan PH diketuai Anwar dan Barisan Nasional didominasi UMNO yang memberi sokongan kepadanya untuk dilantik sebagai Perdana Menteri ke-10 susulan Parlimen Tergantung selepas PRU15. Pada Jumaat, amanah mengkritik usaha UMNO membebaskan Najib yang sedang menjalani hukuman 12 tahun di penjara Kajang berikutan sabitan dalam kes SRC International. Pengarah komunikasi amanah Khalid Samad berkata, pengampunan untuk Najib akan menghantar mesej negatif kepada rakyat